Bang, Beyond Soup 6 Jahanam 1. Beyond Soup 6 Jahanam. Kita ada minum baru Maggi. Nak try Maggi? Okey, okay. Boleh. Try Maggi lah. Okey. Beyond Soup 6 Jahanam terserah. So Maggi 6 Jahanam. So kita Maggi lah. Maggi panjang. Kita ada apa? Tulang rusuk, ada paru, ada keting, ada ekor, ada perut, ada tulang ayam. So boleh pilih lah 6 jenis saja. Kita akan buat 6 janam. Ya, abang sodok lah semua. Sodok, sodok bagi 6 janam. Okey, kita sodok. Kita mulalah, kita sodok tulang rusuk 2. Lepas tu kita sodok paru. Kita sodok keting. Kita sodok ekor 2. Kita sodok perut. Kita sodok tulang. Oh, penuh dah. Ha, dah penuh dah. Okey. Okey. Macam biasa lah. Kita letak obak. Bawang goreng. Daun sup. Oi, melimpah kan. Oh. Okay, so awang dia masuk tadi selambat. Okey. Maggi? Maggi sup. Sup 6 janam. So kita ada letak paru, keting, ekor, sulang rusuk, perut. Sedap. Lepas tu selalunya kita dengan cili merah lah. Cili merah dengan cili kicap. Kita ada 2. Okay. Kicap dengan cabai merah. Yang sini kita cabai merah lah. Okey, kita ambil dua-dua. So, nak sodok dua-dua lah. Sodok dua-dua. Sodok dua-dua kan. Okey. Kalau ni kena request lah. Kalau tak nak ni, kita asingkan cili lah. Ini kalau orang yang makan pedas, kita sekalikan lah. 1. Cili merah 1. 2-2. Kau 6. Okey, terima kasih. Ini ada macam-macam kat dalam ni. Ini Maggi Soup 6 Jahanam.